Prestasi keluaran dalam negara kasar KDNK yang berkembang sebanyak 4.5% pada suku pertama tahun ini merupakan petanda positif yang ekonomi Malaysia berada pada landasan yang betul. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata peningkatan dalam aspek pelaburan dan kemasukan pelancong asing menyumbang kepada pencapaian yang lebih daripada jangkaan laporan pasaran. Semua pihak akan yakin sama seperti pelabur-pelabur asing. Nampaknya pelabur asing tidak dipengaruhi oleh beberapa laporan yang mungkin tidak berapa positif dan mereka masih melabur dengan lebih banyak berbanding dengan suku-suku sebelum ini. Beliau ditemui media selepas menghadiri mesyuarat meja bulat FinTech 2019 anjuran Suruhanjaya Security SC di Ibu Negara. Dalam pada itu, beliau berkata ekonomi digital memainkan peranan penting dalam perjalanan Malaysia menjadi negara berpendapatan tinggi. Potensi FinTech untuk merangsang pembangunan syarikat kecil sederhana mikro diiktiraf terutama apabila ia menyediakan akses kepada kepelbagaian pilihan pendanaan. Selain itu, pada majlis sama, SC turut mengumumkan 8 penyedia pasaran diiktiraf baharu untuk memacu ekonomi digital tempatan.